Bertemu kembali. 600 kotak rokok mengandungi 29 jenis mercun dan bunga api bernilai 2.08 juta ringgit. Itu yang dirampas polis Johor di sebuah rumah di Taman Pulai Bayu Iskandar Puteri Johor pada petang Isnin. Turut ditahan empat lelaki tempatan berusia 18 hingga 25 tahun. Ketua Polis Johor Dato' Muhammad Khalil Kadir Muhammad berkata, serbuan sepasukan pegawai dan anggota Markas Pasukan Polis Marin Wilayah 2 Tampoi itu merupakan yang terbesar pada 2018. Siasatan mendapati rumah tersebut dijadikan stor simpanan dan dipercayai beroperasi selama 2 bulan. Turut dirampas 4 telefon bimbit, sebuah lori dan sebuah van. Keempat-empat suspek pula dipercayai bekerja sebagai pemunggah barang. Simakkan rekod lampau mendapati dua suspek mempunyai rekod jenayah atas kesalahan dadah. Mereka direman 2 hari bermula hari ini. Sabit kesalahan memperuntukkan hukuman penjara maksimum 7 tahun atau denda RM10,000 atau kedua-duanya sekali. Kesemua mercun dan bunga api dipercayai untuk pasaran musim perayaan di negeri ini. Polis masih mengesan dan menyiasat dalang sindiket berkenaan.